السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين اما بعد فيا <applause> عباد الله اتقوا الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز من اتقى Ya ayyuhal-ladhina amanu taqullaha haqqatu qatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bihablillahi jami'a wa la tafarrafun Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kita kepada Allah Azza wa Jalla Tingkatkan ketuatan dan ketakwaan Tambahkan ilmu dan tingkatkan ibadat Mudah-mudahan kita layak menjadi orang yang bertakwa yang layak ke syurga sebagaimana yang telah dijanjikan oleh Allah Mu'iddatil muttaqin Para jemaah sekalian pada hari ini Jumaat 6 Rabiul Akhir 1446 11 Oktober 2024 Kita akan bincangkan tentang jenis Mengenali jenis-jenis hukuman dalam Islam Kisos, Hudud dan Ta'zir Di mana tajuk ini ada sambungan kepada tajuk yang dua minggu lepas Perbincangan kita tentang kewajipan melaksanakan syariat Islam Sekurang-kurangnya tuan-tuan boleh dengar Apakah yang dinamakan hukum jinayah dalam Islam فرمان الله تعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما Maka demi Tuhanmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka tidak disifatkan benar-benar beriman sehingga mereka menjadikan engkau hakim dalam mana-mana perselisihan yang timbul di antara mereka. Kemudian mereka pula tidak merasa di hati mereka sesuatu keberatan dari apa yang telah engkau hukumkan dan mereka menerima keputusan itu sepenuhnya. Surah An-Nisa ayat 65. Para jemaah sekalian dalam ayat ini ada beberapa perkara. Yang pertama, orang Islam wajib menerima hukuman yang telah ditetapkan oleh Islam. Yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui wahyu dari Allah Azza wa Jalla. Setelah kita menerima undang-undang, dalam hati kita tak ada lagi perasaan berat tak puas hati terhadap undang-undang Allah yang tersebut. Yang ketiga wa yusallimu taslima akur sepenuhnya dengan keputusan yang tersebut. Itu dari sudut asas undang-undang Islam. Adapun dalam pelaksanaan mungkin ada kesilapan dari sudut pelaksanaan maka itu boleh di diperbincangkan, boleh diperbahaskan. Para jemaah sekalian, demi menjaga kemaslahatan manusia dalam kehidupan bermasyarakat. Dalam Islam ada beberapa undang-undang Yang pertama dia panggil undang-undang ibadat Undang-undang ibadat Solat, puasa, zakat, haji, toharah itu dia panggil ibadat Kemudian yang kedua dia panggil muamalat Muamalat di antara sama-sama kita Seperti jual beli Sewa menyewa, gadai menggadai yang ketiga dia panggil Munakahat Munakahat mana undang-undang yang berkait dengan perkahwinan, nikah cerai, keturunan nasab, harta pusaka Kemudian yang keempat dia panggil Ahkamul Jinayah Undang-undang yang berkait dengan jenayah Jadi dalam tajuk ini kita fokus kepada yang keempat Iaitulah undang-undang yang berkait dengan jenayah Yang terdapat dalam uh, undang-undang syariah Maka dalam Islam terdapat undang-undang jenayah yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk diikuti dan dipatuhi oleh sekalian manusia. Undang-undang jenayah ini bertepatan dan bersesuaian dengan perjalanan syariat dipanggil maqasid syariah, objektif syarak dalam Islam ini. Para jemaah sekalian, secara umumnya Maqasidus syariah ialah tujuan yang ingin dicapai oleh syarak Dalam mensyariatkan sesuatu hukum Bagi menjamin kemaslahatan masyarakat Tujuan maqasidus syariah ini untuk memelihara lima ataupun enam perkara Dalam bahasa kitab dia panggil Ad-Daruriyatil Khams Perkara asas dalam kehidupan manusia Yang pertama jaga agama nyawa, akal, keturunan, harta benda. Ada ulama tambah yang keenam dia panggil kehormatan diri. Ada sebahagian kata lima, kalau lima masuk dalam keturunan. Demi mengekalkan maslahat dan menjauhi mafsadah kerusakan. Syariat Islam telah membahagikan hukuman jinayah syariat syariah kepada tiga kategori. Yang pertama qisas, yang kedua hudud, yang ketiga ta'zir. Ketiga-tiga hukuman ini merupakan konsep penting dalam undang-undang Islam yang memainkan peranan dalam mengekalkan keadilan, kestabilan dan ketenteraman dalam masyarakat. Yang pertama, ahkamul qisas, hukuman qisas. Apa dia qisas? kisah ni buat seperti orang buat itu dia panggil kisah iaitu merujuk pada hukuman yang dijatuhkan kepada pesalah sama seperti perbuatan yang dilakukan oleh pesalah tersebut dalam kata lain seseorang yang melakukan pembunuhan cabut nyawa orang maka dibalas dengan cara yang sama iaitu cabut nyawa nyawa dibalas dengan nyawa dalam Al-Quran Allah telah sebut Ya ayuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla Wahai orang-orang yang beriman Diwajibkan kamu menjalankan hukuman qisas Balasan yang seimbang dalam perkara yang mati dibunuh dengan sengaja Surah Al-Baqarah ayat 178 Hukuman qisas tidak hanya dibawa oleh Nabi SAW dalam syariat kita Bahkan ia juga telah terdapat dalam syariat sebelum kedatangan Islam Iaitulah dalam Taurah Sudah ada undang-undang ini Sebagaimana firman Allah Ta'ala Dalam surah Al-Ma'idah ayat 45 Di mana ayat ini baru saja kita baca Dalam kuliah subuh kita di masjid kita ini Alhamdulillah Penjelasannya panjang di sana Iaitu firman Allah Ta'ala وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالْأَنْفَ بِالْأَنْفِ وَالْأُذُنَ بِالْأُذُنِ وَالسِّنَّ بِالسِّنِّ وَالْجُرُوحَ qisas. dan kami telah tetapkan terhadap mereka dalam kitab Taurah bahawa jiwa nyawa dibalas dengan nyawa. Siapa dia cabut nyawa orang, awak cabut nyawa dia mata dengan mata siapa dia congkel mata orang dibutakan mata dia dan hidung dengan hidung dia cabut hidung orang kita kopengkan hidung dia telinga dengan telinga begitulah ditulikan telinga dia dan gigi dengan gigi siapa dia tumbuk orang patah gigi kena patahkan gigi dia balik itu dia panggil kisos wal juruh hakisos juruh mana luka luka kita kena tengok kalau dia luka ke tangan orang berapa inci dia punya luka balas banyak tu juga itu dia panggil kesas pada jemaah sekalian ini bukti yang jelas bahawa pelaksanaan hukum kesas begitu penting sehingga turut menjadi syariat yang diamalkan oleh nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalam yang terdahulu oleh kerana hukum kesas menjadi hak kepada mangsa atau wali kepada mangsa maka diberikan hak untuk mereka memilih sama ada melaksanakan hukum kesas mahu diteruskan ataupun diberi kemaafan beserta bayaran diat atau kemaafan tanpa sebarang bayaran Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda wa man qutila lahu qatilun fahuwa bi khairin nazrain imma an yuqtala wa imma an yufda Rawahul Bukhari wa Muslim Artinya Sesiapa yang warisnya Keluarganya dibunuh Orang yang bunuh tak ada kata apa Dia mati Keluarga dia bertanggungjawab Maka keluarganya mempunyai dua pilihan Sama ada mahukan hukuman bunuh Terhadap si pembunuh Ataupun diat bayaran pampasan ganti rugi Di atas kematian Hadis ini sahih dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim jadi para jemaah sekalian, inti dia panggil kisah. Contohnya seorang ni bunuh orang. Maka keluarga dia berhak menentukan hukum mana yang dia nak. Orang ni terlalu jahat. Maka kita mengatakan baiklah. Kita minta supaya si pembunuh dibalas bunuh. Itu dalam dalam hukum uh, al-qatlul amdi, bunuh dengan sengaja. Kalau bunuh dengan tidak sengaja Maka tidak boleh dibalas bunuh Dia ada pergi kepada dia Jadi orang ini sengaja membunuh Telah disabitkan kesalahan Maka dia diberi tiga pilihan Contohnya tadi Yang pertama Balas bunuh Yang kedua dia kata tak apalah Kalau kita bunuh pemati, ya kawan tu Sedangkan si mati ni miskin Nanti kalau kita bunuh si pembunuh dia Anak-anak si mati ni siapa nak tanggung? Isteri dia pun tak ada kerja. Dia boleh pindah kepada akta dia. Bayar seratus ekor unta kepada keluarga si mati. Mungkin ini lebih baik. Lebih baik kepada keluarga si mati. Sekurang-kurangnya 100 ekor unta banyak jugalah. Isteri dia ada juga aset untuk membesarkan anak-anak. Ataupun al-afu bila badal. Ataupun dia kata tak apalah. Dua-dua ni nakar belaka ni. Dua orang ni balas sokmo. Cuma dia kawai tu tembok dulu, dia mati. Ayuh dia kata aku maafkan. Itu dia panggil hak wali. Bukan hak siapa-siapa di atas dunia ini. Ini di alam realiti yang berlaku. Guru saya, ketua hakim, uh, pembesar hakim mahkamah tinggi di Madinah, dia cerita. Rahimahullah ta'ala syahatiyah. Dia kata berlaku kes ni di di Arab Saudi. Uh, setelah keluarga semuanya menuntut supaya balah bunuh kisah jadi tak ada apa biasanya di di Mekah ni Madinah di Arab Saudi lah senang kalau ada berlaku kes macam ni dia buat di tengah padang tempat orang ramai semua kita boleh tengok likum padang keluarga si mati duduk sebelah ni qadi sebelah qadi yang akan tanya mau nak maaf ke tidak no la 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 semua tak maaf sepanjang belajar. Satu hari uh, semua kata tak nak maaf. Qadi telah membaca penghakiman untuk dibunuh. Belum habis dia baca dalam arak dia panggil sayaf. Sayaf ni tukang pancung. Pedang dia sudah ter terhunus. Tunggu masa dia nak jatuh. Tiba-tiba bapak budak ni bertempik. Ayuhal qadi. Wahai qadi afawtu anhu aku maafkan budak ni. Terkejut semua orang. Jadi nasib baik saya tu tunggu je. Sawani orang kata beberapa saat dia nak pancung. Dia sentak balik. Qadi berhenti pada penghakiman. Dia panggil ayah budak ni kenapa nak maaf? Dia kata aku duk fikir kalau aku maaf pada orang ni mudah-mudahan Allah Taala maafkan kepada anak aku yang dibunuh. Hadza islam Ini dalam Islam. Dan banyak lagi contoh-contoh lain yang boleh saya ceritakan di luar khutbah kerana takut panjang di sini jadi yani Islam sama ada kita bunuh maaf sepenuhnya ataupun maaf kepada badal iaitulah ganti dengan dia baiklah para jemaah sekalian inilah salah satu keistimewaan syariat Islam yang berbanding syariat sebelum ini kerana dalam syariat Yahudi tidak terdapat dia pancung-pancungnya dia tak ada kecuali penyelewengan yang dibuat oleh pendeta-pendeta Yahudi dia buat Pernah berlaku zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang Yahudi dicoreng muka dia. Hitam muka muka, dia agak dengan padang, dia sebat. Nabi kata apa masalah? Dia kata dia berzina ni. Tapi tak ada undang-undang yang kita boleh jatuhkan dia. Maka kita corengkan muka dia. jadi pokok-pokok Yahudi ni dia main dengan undang-undang Islam tu begitu je dia boleh buat. Baiklah para jemaah sekalian. Selain sebagai sebuah bentuk hukuman, Kisah juga merupakan sebuah bentuk pencegahan. Allah Taala sebut dalam Quran, Nakalam min Allah. Undang-undang ini pencegahan dari Allah Azza Wajalla. Mana Allah yang mencipta manusia, Dia tahu apakah yang patut, hukuman yang patut untuk mencegah daripada berlaku peristiwa ini. Firman Allah Taala dalam surah Al-Baqarah ayat 179 yang berbunyi. ولكم fil القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون dan dalam kisah itu ada kelangsungan hidup bagi kamu. Mana bila kita ada hukuman ini, orang tak berani nak bunuh orang. Bunuh, tengkok awak terbang. Wahai orang-orang yang berakal, supaya kamu bertakwa. Maka Allah Ta'ala nyatakan, kisah suhayah dalam undang-undang ini menyebabkan orang lain hidup dalam keadaan aman kerana mereka takut untuk melaksanakan melakukan jenayah yang tersebut. Al-Syeikh Abu Hatim Ar-Razi rahimahullah menukilkan dalam tafsir beliau pandangan sebahagian tokoh tafsir sama dalam kalangan tabi'in ataupun sahabat bahawa maksud ayat tersebut adalah sebagai penghalang untuk seseorang melakukan jenayah pembunuhan kerana bimbang hukum bunuh balik terhadap dirinya itu yang pertama kesos yang kedua kita berpindah kepada hudud ahkamil hudud apa dia makna hudud hudud iaitu kategori jenayah yang telah ditetapkan hukuman keseksaan oleh Allah Ta'ala ke atas pelakunya itu nama dia hudud melibatkan kesalahan zina zina orang muda sebat orang yang sudah pernah berkahwin rejam yang kedua qazaf orang yang tuduh orang berzina tak ada saksi dia disebat 80 rotan mencuri laki-laki atau perempuan dipotong tangan merompak al-hirabah dipotong tangan dan kaki silang kemudian dipalang di atas kayu minum arak disebat burah pemberontak ataupun murtad murtad juga di, dibunuh di man badala dinahu faqtul ini di antara undang-undang hudud mana undang-undang hudud ni bila sampai kepada pemerintah tak boleh nak kita tak ada pilihan tak kata tuan kedai kata tak apalah dia mencuri aku maafkan no sebelum ditangkap boleh maaf sudah ditangkap tiada maaf bagimu itu dia panggil hudud berbeza dengan kisah tadi nak pancung dah 2 3 minit 2 3 saat masih boleh dimaafkan hudud la para jemaah sekalian Mari kita merenung dan memerhatikan dengan ilmu dan iman terhadap hukum-hukum hudud yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala pasti kita akan menyaksikan hikmah dan maslahah pelaksanaannya di setiap tempat dan di sepanjang masa. Ini kerana Allah Subhanahu wa taala al-Khaliq yang meletakkan hukum amat mengetahui kemaslahatan hamba-hambanya. Allah juga amat mengetahui bahawa kerusakan akibat jenayah dapat dikekang melalui pelaksanaan hukum hudud. Kesalahan-kesalahan yang melibatkan hukuman hudud telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu SWT dalam Al-Quran. Beserta hukuman-hukuman yang sepatutnya diterima oleh si pelaku. Yang pertama, berkenaan kesalahan zina. Allah Taala sebut dalam surah An-Nur ayat 2. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kullawahidim minhuma mi'atajaldah. Perempuan yang berzina, dan laki-laki yang berzina maka sebatlah setiap seorang daripada mereka dua berdua sebanyak seratus sebatan mana seratus orang hukuman tersebut merupakan hukuman kepada penzina yang masih bujang yang belum pernah berkahwin pelaksanaan hukuman terhadap penzina ini telah dilakukan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan telah diteruskan oleh para sahabat Nabi radhiyallahu anhum bagi penzina yang telah berkahwin atau pernah berkahwin pula si pelaku perlu dilaksanakan hukuman rejam sehingga mati terhadapnya. Al Imam Al Bukhari dan Muslim meriwayatkan sebuah hadis daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu berkenaan kisah seorang laki-laki yang datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu mengaku bahawa dia telah berzina. Setelah diminta agar dia bersaksi sebanyak empat kali, Nabi tanya betul kamu ni. Baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Adakah kamu gila?" "Menggila." Mau tahu undang-undang ni mati? Laki kata tidak. Sioman, molek molek. Mau ambu? Tak. Tak minum arak. Kamu sudah berkahwin? Ya pernah. Maka Nabi saw merintahkan sahabat bawa orang ini pergi rejam. Panjalah cerita dia. Yang penting kita nak isbatkan hukum rejam, rejam dalam syarikat Islam. Demikianlah Sikap yang ada dalam diri sahabat sekalipun melakukan kesalahan namun kerana rasa takut terhadap azab Allah Ta'ala di akhirat kelak Menjadikan mereka rela untuk mendapatkan hukuman di dunia Kerana hukuman di akhirat tentulah lebih pedih dan sangat teruk seksaannya Para jemaah sekalian, sekalipun Islam menentang perbuatan zina Namun Islam tidak membenarkan untuk bermudah-mudah menuduh seorang melakukan penzinaan Melainkan perlu membawakan bukti yang kukuh Empat orang saksi Perbuatan Qazaf Menuduh orang tanpa bukti Menuduh seorang yang baik Melakukan penzinaan juga termasuk dalam hukuman hudud Seseorang melemparkan tuduhan zina terhadap seorang Namun tidak dapat membawakan empat orang saksi Dalam kalangan orang laki-laki yang boleh dijadikan dia boleh dipercayai penyaksiannya boleh menyebabkan orang itu melakukan tuduhan sebut dikenakan hukuman qazaf sebanyak 80 sebab. Firman Allah Taala, "Wal ladzina yarmuna al lam ya'tu bi arba'ati syuhada fajliduhum thamanina jaldah wa la taqbalu lahum syahadatan abada wa ulaika humul fasiqun." Dan orang-orang yang melemparkan tuduhan zina kepada perempuan yang baik-baik kehormatannya. Kemudian mereka tidak membawakan empat orang saksi Maka sebatlah mereka 80 kali sebat Dan janganlah kamu menerima persaksian mereka itu selama-lamanya Kerana mereka adalah orang yang fasik Surah An-Nur Ayat 4 Para jemaah sekalian Pelaksanaan hudud ini perlu dilakukan dengan adil Tanpa mengira kedudukan atau pangkat Nabi SAW telah memperingatkan akan kebinasaan umat terdahulu Kerana memilih bulu dalam melaksanakan hukuman Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna ma ahlaka alladheena qablakum annahum kaanu iza saraqoo asy-syarif Sesungguhnya telah binasa umat sebelum kamu kerana mereka apabila orang yang berkedudukan dalam masyarakat melakukan pencurian apa saja, mereka tidak laksanakan hukuman. Sedangkan apabila orang yang lemah dalam kalangan mereka yang melakukan pencurian, mereka laksanakan hukuman hudud terhadapnya. Demi Allah, Nabi bersumpah Sekiranya Fatimah binti Muhammad mencuri Aku akan potong tangannya Tapi hasya wa kalla Fatimah anak yang baik Cuma Nabi kita nak tegaskan di sini Kalau anak aku mencuri Aku potong apa lagi dengan orang lain Jangan main-main Dengan undang-undang Islam Rawahul Bukhari Pada jemaah sekalian itu T2 yang ketiga Dia panggil hukum ta'zir Apa dia ta'zir? Iaitulah hukum undang-undang yang dikenakan ke atas pesalah yang tidak terdapat nas dalam Quran ataupun hadis. Menurut Imam Al-Mawardi rahimahullah dan dalam kitabnya Al-Ahkam -Al As-Sultaniyah Al ialah ta'dibu ala dhunubi lam tusyra hudud Itu mana ta'zir sebuah hukuman yang bertujuan mendidik terhadap kesalahan yang tidak disyariatkan hudud padanya dipasti hukuman ta'zir yang disebutkan oleh Imam al atau Imam Wardi ini juga semakna dengan maksud ta'zir menurut bahasa Malaysia dalam kamus dia kata hukuman yang dijatuhkan atas dasar kebijaksanaan hakim kerana tidak terdapat dalam Al-Quran dan Hadis bertujuan untuk pengajaran dan juga pencegahan ini bermaksud kesalahan yang bukan berkaitan hudud dan kesos Pemerintah diberikan kebenaran untuk menentukan sesebuah hukum yang dapat mendidik masyarakat berdasarkan kebijaksanaan pemerintah antara kesalahan-kesalahannya, kesalahan undang-undang kesalahan jalan raya. Langgar api merah, berapa bayar? Bayar ajalah sebab kita langgar. Negara kita lebih murah. Saya pergi ke negara Arab, langgar api merah, jalan utama, hadiah punya denda RM5,000. Jalan kecil, kurang lagi jalan kecil kurang lagi bukan main 300 sebab apa sebab bila langgar api merah di antara sebab-sebab yang boleh membawa kepada kematian ini beratnya baik dalam contoh yang dibuat dalam teks ketebah kita ni dia kata antara kesalahan yang boleh dikenakan hukuman ta'zir ialah menggalakkan kemungkaran orang ini suruh buat benda mungkar memusnahkan atau merosakkan tempat ibadat takfir mengkafirkan orang ataupun sehir bermain sehir sebagai contoh di bawah enakman kanun jinayah syariah negeri Kelantan 2019 memperuntukkan mana-mana orang yang melakukan amalan, perbuatan, tindakan atau apa saja yang boleh ditarifkan sebagai sehir tak kira apa dia, letak benda-benda dalam makanan, benda kotor ke, nak suruh orang ketagih, ketagih restoran dia, sehir buat benda-benda minyak apa benda minyak suruh bini perempuan gila ke dia pun sihir jadi ini dia bawah kategori sihir dengan apa cara jika disabit kesalahan boleh denda tidak melebihi lima ribu ringgit Malaysia dan penjara selama tempoh tidak melebihi tiga tahun dan disebab tidak melebihi enam sebatan ha, dia kata dia apa ni dalam dalam undang-undang yang ada ni yang dibenarkan oleh perlembagaannya tiga lima enam Tiga lima enam je Tiga tahun Lima ribu enam sebatan Itu yang ada Tapi dalam undang-undang yang lain Lebih keras daripada ini Contohnya di negara Arab Saudi Orang yang pengedar dadah Pancung Takziran Itu disebut dalam dalam berita yang dibaca Takziran Demikianlah undang-undang yang ditetapkan dalam Islam bertujuan untuk menjaga dan memelihara manusia dan menolak sebarang bentuk mudarat yang boleh mengganggu ke kehidupan manusia sejagat kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala semoga Allah taala selamatkan kita keluarga kita negeri kita dan negara kita daripada segala ancaman segala huru-hara dan minta Allah taala dapat laksanakan undang-undang syariah dalam negara yang tercinta ini insyaallah barakallahu li wa lakum fil qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayat wa dhikr hakim aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim